tenaga. Okay, Tuan Haji misalnya dari Pik Madu, jadi boleh kongsikan apa yang kesan yang nampak selama makan madu ni, insyaAllah. Okey. Pertama sekali saya jarang makan madu. Dan ini oleh kerana balik daripada Mekah baru-baru ni, batuk sikit, batuk banyak sikit ya. Jadi try makan madu ya. Dia makan madu ni insya-Allah ya. Batuk jadi apa? Jadi lega dah sikit dah kurang. Jadi isteri pun gitu juga, dia makan madu ni dengan asal limau. Asal limau, makan madu insya-Allah batuknya apa? Kurang lah, tidak macam tidak kuat dah. Ya, itulah kesannya. Kemudian lagi yang nombor duanya, beli makan madu ni pagi-pagi badan jadi panas. Sedap, badan jadi selesa. Tu. Ya. Itu dua kesan yang sekarang yang dapat. Yang lain tak tahu lagi lah. Baik. InsyaAllah. Okey, terima kasih. Syukran.